Era Panglima Pertama. Sejarah Lengkap Bahagian Rokuzan. Bab Pertama: Pemusnahan Gerbang Naga Asap. Ketika fajar perlahan-lahan menyingsing di ufuk timur, bumi Rokuzan masih diam dalam selimut kabus yang tebal. Langit yang kelabu dan suram menggambarkan satu perasaan hampa yang belum terbentuk, seolah-olah alam turut menanti detik duka yang bakal menjelma. Gerbang naga asap, laluan agung ke jantung Rokuzan yang selama ini berdiri megah antara gunung dan lembah, tiba-tiba digegarkan oleh satu dentuman luar biasa. Suara bumi terbelah menggema ke seluruh lembah, membangunkan burung dan angin yang lena. Dari celah bayang pagi muncul sekumpulan ninja pemberontak dari puak Arashigumo. Mereka datang dalam gelap, bergerak dalam senyap dan melancarkan serangan dengan teknik terlarang. Letupan bunyi senyap, satu seni gelap yang membunuh sebelum sempat dijangka. Arus cakra hitam meluru laju merobek kabus, menghancurkan tiang-tiang batu kuno yang selama ini menjadi pelindung spiritual gerbang tersebut. Simbol-simbol suci retak dan gugur, dan gemar roh yang mengawalnya mula lenyap dari bumi. Di menara roh yang jauh dari Medan, Panglima pertama Sendo Aratame yang sedang bermeditasi dalam keheningan terjaga dengan deru yang tiba-tiba. Deria jiwanya mengesan kekacauan dan dia bangkit dengan tenang namun segera. Tanpa berlengah, beliau mengarahkan unit bayangan Rokuzan untuk mengepung kawasan serangan dalam satu formasi yang dikenali sebagai Bulatan Sembilan. Satu strategi pertahanan purba yang diguna hanya bila nyawa tanah air benar-benar terancam. Namun, pelindung tenaga di sekeliling gerbang itu mula runtuh. Api spiritual menyala dari dalam perisai dan lambang kuno muncul, merah seperti darah seolah-olah ia menangis sebelum hancur. Tiga pasukan ninja elit segera dikerahkan. Antara mereka ialah Funarenga yang tenang tetapi maut dan Shibei Tanakura, pendekar ilusi yang terkenal dengan serangan tidak kelihatan. Dalam tempoh dua jam yang penuh darah dan kabus, musuh akhirnya berjaya ditahan. Namun kerosakan pada struktur gerbang terlalu teruk untuk diselamatkan. Ia tidak lagi boleh berfungsi seperti dahulu. Di tengah-tengah kekecohan seorang ninja muda, Kyo Sajin, menonjol dengan kemahiran luar biasa dalam seni angin. Dia memecah serangan musuh dengan pusaran udara tajam, menyelamatkan rakan-rakannya tanpa sedikit pun gentar. Melihat potensi musuh untuk kembali dan merebut semula gerbang, Panglima Sendo mengambil keputusan yang mengorbankan sejarah. Beliau mengarahkan agar gerbang itu dimusnahkan sendiri dengan tangan rakyat Rokuzan. Buat pertama kali dalam 100 tahun, teknik purba yang dikenali sebagai Rojin Taiho, meriam tenaga roh, digunakan. Cahaya putih menyala dari pusat menara, mengumpul roh dan cakra dalam satu dentuman suci. Letupan yang terhasil mencipta kawah selebar 300 meter. Kawah itu terus menyala selama tujuh malam dan akhirnya dinamakan sebagai kawah rindu api kerana nyalaan itu membawa rindu dan kehilangan yang tiada gantinya. Dengan hilangnya gerbang, pertahanan sempadan Rokuzan menjadi longgar. Selama 17 hari, wilayah itu terdedah dan angin kebimbangan bertiup di setiap penjuru. Kabut tebal menutupi tanah. Ia bukan sekadar wap air, tetapi kabus berkabung, kabus yang menyimpan tangisan roh dan kenangan pahlawan. Bagi memulihkan roh bumi, Tetua Shinrei mengetuai upacara pemulihan roh selama tujuh malam berturut-turut. Mantera dilantunkan, api roh dinyalakan, dan roh-roh tenteram dipanggil pulang. Mayat-mayat musuh dikumpulkan dan dibakar di lembah api sunyi. Abu mereka dibuang ke jurang yang tidak bernama sebagai tanda tiada belas untuk pengkhianat. Dalam laporan rasmi yang diterima Panglima, sebanyak 73 mayat musuh ditemui. Namun hanya dua pejuang Rokuzan yang terkorban. Satu angka yang membuktikan kecekapan dan kekuatan mereka. Susulan itu, Panglima Aratame mengisytiharkan satu dasar baharu, kod merah tanpa had. Ia bermaksud semua pertahanan akan ditingkatkan tanpa batas waktu, tanpa kompromi. Tujuh malam selepas peristiwa itu, pasukan khas dilancarkan dalam misi rahsia ke wilayah Arashigumo. Serangan balas itu tidak diumumkan, tetapi keberkesanannya menjadi buah mulut seluruh dunia ninja. Lima tahun kemudian, di tapak berhampiran, sebuah gerbang baharu dibina. Ia dinamakan Gerbang Roh Terjaga, simbol kebangkitan semangat dan keazaman baharu Rokuzan. Sementara itu, tapak asal gerbang naga asap menjadi tempat ziarah. Para ninja muda datang untuk menyentuh tanah yang pernah menyaksikan nyawa gugur demi tanah air. Di tengah kawah, satu batu granit bulat didirikan. Pada permukaannya terukir nama-nama pejuang yang gugur menjadi saksi abadi pada keberanian dan pengorbanan. Peristiwa ini menandakan permulaan kepada era pemerintahan mutlak Panglima pertama, satu zaman yang mencorak semula nasib Rokuzan. Dan segala yang berlaku pada hari itu, kini terukir dalam sejarah sebagai hari asap berdarah. Hari di mana langit kelabu menangis bersama tanah yang membara.